Firman Allah Ta'ala, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kutiba alaikumul qital, difardukan kepada kamu, ditulis ketetapan kepada kamu al-qital, berperang. Wa huwa kurhul lakum, dia adalah suatu kebencian bagi kamu. Siapa suka perang? Siapa yang suka mati? Kita ni cakap ni senanglah kan tak? Kita kata tak apa, kita pertahan Islam. Ustaz pergi, insya-Allah kami duduk belakang, ustaz duduk depan, ustaz kena. Macam mana Tuan Nafiah? Tapi bila betul-betul manusia menghadapi tiba masa dia kena berkorban untuk agama ni, dia akan tahu siapa yang benar janji dia dan siapa yang bohong. Dalam keadaan duduk, mari dengar ceramah dalam dewan, senanglah kan. Tapi apabila Islam benar-benar menuntut manusia turun ke medan seperti para sahabat, beban. Kita kadang-kadang dengar orang kata kat kita pun tak tahan telinga kita. Banyak kali ni orang kata kat kau ni, orang kata kat kau. Orang kata apalah kau mengaji, apalah. Kau sabut kita. Sikit je, tak pecah pun gendang telinga kita. Tak bocor pun tayar kereta kita. Tak kurang pun rumah kita. Tapi pun kita dah rasa beban. Sebab itu manusia ni, nak mencari orang yang jujur kepada agama bukan sesuatu yang senang. Siapa yang boleh istiqamah dengan agama ni? Terutama apabila agama menghadapi cabaran. Kita tengok Umar bin Abdul Aziz pun, inni u'aliju amran la yu'inu alaihi illallah. Aku mengubati satu perkara yang tak dapat siapa pun menolong aku melainkan Allah. Itu Umar bin Abdul Aziz zaman dia. Qad faniya alaihi al-kabir wa kabura alaihi as-saghir wa fasaha bil ajam wa hajara ilaihi al-a'rab wa la yanzuruna dinan ghairahu. Orang tua-tua pun dah tua dalam keadaan yang tak betul, dia kata. Budak-budak yang membesar pun membesar dalam keadaan yang salah, kata Umar bin Aziz. Orang yang bukan Arab pun dah fasih dengan kesalahan itu. Dan orang Arab pun bergerak di atas kesalahan itu. Sehingga mereka tidak melihat lagi agama melainkan dengan cara yang salah. Aku terpaksa membetulkannya, kata Umar bin Abdul Aziz. Susah dia. Nabi SAW datang lebih susah. Dalam keadaan orang tak mau terima agama. Bukan saja tak mau terima, kata kau nak agama, kau pergilah Muhammad. Itu senanglah. Habis tu dia kata Muhammad kau tak betul. Tapi melancarkan rencana, merancana supaya diambil tindakan. Kaum keluarga bergaduh. Orang yang sokong diseksa dan dibunuh. Orang pulau. Macam-macam benda Nabi dengar. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan satu ubat yang paling kuat untuk manusia apabila menghadapi kecabaran dalam hidup. Tak ada cabaran lebih hebat daripada cabaran Nabi. Apa ubat tu? Allah kata kepada Nabi, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu awin qus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabahan tawila wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila Rabbul masyriqi wal maghribi la ilaha illahu
fattakhizhu wakila. Wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila. Wadharni wal mukadzibina ulil na'mati wa mahilhum qalila. Allah kata, ya Nabi, sebagian riwayat Nabi bila dengar banyak ancaman ni menggigil dia. Lalu Allah kata, ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang berselimut, qumil laila illa qalila, bangunlah malam melainkan sedikit. Nisfahu awin qus minhu qalila, separuh ataupun kurang sedikit daripadanya. Auzid alaihi, ataupun tambah. Warattilil Qur'ana tartila, dan bacalah Al-Quran itu secara tartil. Baca secara baik, jangan gopoh. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila, kami akan mencampakkan kepadamu perkataan yang berat, yaitu Al-Quran. Bebanan Al-Quran. Kita tak rasa berat kerana kita baca Quran banyak dapat duit. Tapi Nabi baca Quran untuk menanggung bebanan dakwah. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Sesungguhnya bangun malam itu, salat malam itu, ashaddu wat'an, lebih tepat bacaan dia. Wa aqwamu qila, lebih kita faham apa yang kita baca. Mungkin siang kita kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kita tak rasa. Tapi bila kita tengah malam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya Engkaulah yang kami abdikan diri, hanya Engkaulah yang kami pohon pertolongan. Maka terasa kita bila kita baca setiap ayat Allah di dalam salat malam, terasa itulah kekuatan Nabi. Sami Allahu liman hamidah. Mungkin siang kita sami Allah liman hamidah, dan kita terus malam kita sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdan katsiran tayyiban mubarakan mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'd. Ahla as-sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd kulluna lakal 'abd. Allahumma la mani' lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jadd minkal jadd. Ini tuan-tuan selalu kita sebut dalam kuliah. Kita selalu ingat bacaan dalam solat ni sikit. Banyak benda Nabi baca. Kita boleh pilih. Nabi letakkan variety dalam supaya kita ada, sehari kita baca ini, kita baca ni. Sami Allahu liman hamidah pun cukup. Sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu hamdan thayyiban pun cukup. Dan Nabi baca, antaranya Nabi baca, Allahumma la mani' lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Ya Allah, tidak ada yang dapat memberi, tidak ada yang dapat menghalang apa yang Kau beri. Wala mu'tiya lima mana'ta, dan tidak ada yang dapat memberi apa yang Kau halang. Allah, kalau kita percaya dunia dan segala isinya, kita tidak takut. Jika Allah nak beri, siapa tak boleh halang. Jika Allah nak memberi kebahagiaan kepada kita, manusia boleh hapuskan harta dunia, tapi bahagia duduk dalam jiwa kita. Jika Allah tak mau beri, orang boleh lambakkan dunia dan segala isinya, Allah tak beri bahagia kepada kita. Wala yanfa'u dzal jadd minkal jadd, tidak akan memberi manfaat orang-orang yang mempunyai kedudukan dan harta, kesungguhan untuk mereka menghalang apa yang menjadi kehendak Allah. Allah, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Engkau pada waktu siang ni sabhan tawila, banyak urusan, sibuk sana sini, tak ada masa nak fokus dalam solat. Allah suruh bangkit solat belah malam. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Sebut nama Tuhanmu dan bersendirianlah.
Berikan perhatian, tumpuan sepenuhnya kepada dia. Tuhan timur dan barat. Dan jadikanlah dia itu sebagai pelindung. Baru Allah kata, wasbir ala ma yaqulun. Sabar di atas apa yang mereka kata. Sabar apa yang mereka kata. Wahjurhum hajran jamila. Tinggalkan mereka itu dengan tinggalan yang baik. Tak usah indah mereka. Wadharni wal mukadzibin ulin na'mati wa mahilhum qalila. Biarkan aku dengan orang-orang yang mendusta, yang mempunyai kedudukan itu. Tangguhkan mereka seketika. Inna ladaina ankalan wa jahima, Allah kata. Sesungguhnya di sisi kami balasan yang pedih dan neraka jahim. Jadi Nabi bila salat malam, Allah berikan kekuatan. Sebab itu kita lihat keajaiban generasi awal. Pada peringkat awal Allah wajibkan mereka qiyamul lail. Kadang-kadang orang bila diikut dakwah, dia selalu tanya, tak tahanlah dia pun kata. Kita kata inna nasyi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Bangun malam. Doa ke Allah. Minta Allah beri kekuatan dan seluruh cabaran hidup ini. Apa cabaran yang lebih besar? Cabaran anak-anak, cabaran suami, cabaran harta. Bila manusia dicabar ataupun manusia menghadapi masalah, dia selalu terfikir nak mengadu pada orang yang boleh menolongnya. Tapi dia terlupa kepada zat yang maha besar Allah, yang jika dia memberi, tiada yang dapat menghalang. Jika dia menghalang, tidak ada yang dapat memberi. Maka kekuatan kehidupan insan ialah apabila dia bangkit Allahu Akbar di tengah malam. Alaikum biqiyamul lail. Nabi kata, kamu hendaklah qiyamul lail. Fa innahu da'ab min ta'abis salihin min qablikum. Itulah amalan orang-orang saleh sebelum kamu. Siapa yang nak jadi orang saleh, qiyamul lail. Siapa yang nak jadi saleh, bangun. Mungkin sekurang-kurang yang bangun 2 rakaat, 4 rakaat. Sekurang-kurangnya dia bangun. Ada masa dia sujud dengan penuh meminta, ya Allah, tolonglah aku. Ya Allah, kesianlah aku. Ya Allah, bantulah aku. Inilah kekuatan hidup yang ada kepada kita, yang tak ada kepada orang lain. Orang boleh beli bermacam benda untuk menjamin kebahagiaan dia. Kita tak perlu belanja yang besar, melainkan kita kunci jam kita ataupun kita sebut pada diri kita nak bangun. Lalu kita bangun, Allahu Akbar. Ya Rab, Tuhanku tolong. Dunia dan segala isinya enteng di hadapan kebesaran kerajaan Allah yang tidak boleh dicabar. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala beri